Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Hazwani Robisha binti Hazlin. Saya dari Sekolah Kebangsaan Sungai Udang Melaka dan saya merupakan pelajar tahun 6 RI. Di sini, saya akan ceritakan serba sedikit tentang robot yang saya cipta. Nama robot ini ialah Bot Sinai. Kenapa Bot Sinai? Bot bermaksud robot, si bermaksud clean ataupun bersih. Line pula bermaksud lurus. Di sini, saya akan menerangkan secara ringkas mengenai bot C-line. Ciri-ciri bot C-line ialah menggunakan IR photoreflector untuk mengesan halangan di depan. DC motor pula digunakan untuk menarik sampah. LED berwarna hijau dan merah digunakan untuk keselamatan kawasan sekeliling. Servo motor digunakan untuk melancarkan pergerakan robot. Tong sampah digunakan untuk mengumpul sampah. Itu saja. Sekian, terima kasih.